Paparan utama dari Bumi Kenyalang petang ini mengenai kerajaan Sarawak yang stabil menjadi tarikan kepada pelabur asing. Perinciannya kita langsung sahaja bersama Vanessa Mering di Kuching. V silakan. Ya, terima kasih Nurul. Kerajaan Sarawak yang stabil serta masa depannya yang cerah menjadi tarikan pelabur untuk melabur dan membuka cawangan syarikat di negeri ini. Datuk Bandar Madris Bandarai Kuching Selatan, Datuk Wee Hong Seng berkata, Premier Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng turut memainkan peranan memperkenalkan Sarawak di peringkat antarabangsa dan seterusnya meletakkan negeri ini di peta dunia. Rakyat Sarawak juga perlu bersatu padu berusaha membawa negeri ini ke era baharu. So as a Sarawakian, we not only have to appreciate this, but we also need to continue our effort, all right, to continue our mission and vision of Sarawak to bring it to a higher height. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan syarikat reka bentuk dalaman Wires Malaysia di Kuching pemimpin harus memahami setiap kehendak dan aspirasi rakyat terutama dalam kalangan generasi baharu. Ahli Dewan Undangan Negeri Daro Safi Ahmad berkata, rakyat kini mempunyai keinginan lebih kompleks berbanding suatu ketika dahulu. Katanya masyarakat sudah lebih kompleks dan begitu juga dengan kehendak dan keinginan generasi baharu perlu difahami oleh pemimpin. Beliau berkata demikian pada majlis aspirasi pemimpin bersama Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum Daerah Daru di Mini Auditorium Pejabat Daerah Daru Isnin lepas. Menurutnya, perhubungan baik antara pemimpin dan rakyat harus dipertahan dan diteruskan tanpa disedari ia sebenarnya berada dalam adat serta kebudayaan masyarakat sejak dahulu. Perhubungan antara pemimpin dan rakyat yang baik menentukan keamanan dan keharmonian setiap lapisan masyarakat. Tambah beliau pengubaran sebagai pemimpin seperti membawa pembangunan di kawasan ini bertujuan untuk kemudahan generasi masa hadapan. Syafi'i menjelaskan Sarawak semakin membangun dengan pendapatan negeri sehingga 13.3 bilion ringgit pada tahun 2023 lepas memberikan petanda baik kepada aspirasi kerajaan Sarawak sebagai negeri maju pada tahun 2030. Dengan pendapatan tinggi ini, Kerajaan Sarawak mampu menyalurkan pelbagai usaha membantu rakyat melalui subsidi, bantuan, sumbangan, pelaksanaan projek rakyat dan sebagainya. Dalam majlis yang sama, Pegawai Daerah Daru Bujang Rahman Seli menasihati KMKK Daerah Daru supaya menjalankan tanggungjawab masing-masing dengan penuh komitmen termasuk 5 orang KMKK lantikan baharu dan 6 KMKK yang dilanjutkan semula perkhidmatan. Jabatan Hutan Sarawak semalam menandatangani Memorandum Perjanjian MOA dengan National Institute for Environmental Studies, NIS Jepun bagi mengawal selektiviti penyelidikan dan tanggungjawab pihak terlibat dalam perkhidmatan perundingan pemodalan volumen hutan menggunakan metrik dan plot sampel kekal. MOA ditandatangani semasa simposium Bilateral Collaboration Research Towards Sustainable Forest Management di Kuching. Menurut pengarah hutan Sarawak, Dato' Hamdan Mohamad, kerjasama tersebut merupakan satu sejarah bagi Sarawak dan berharap perjanjian berkenaan akan memberi manfaat kepada bumi kenyalang, terutama dalam sektor perhutanan dan alam sekitar. MOA tersebut merupakan langkah seterusnya susulan Memorandum Persefahaman MOU yang ditandatangani dengan NIS di Tsukuba, Jepun pada Disember tahun lepas. Dalam pada itu, sembilan kertas kerja dibentangkan pada simposium tersebut bagi mendapatkan data saintifik dan maklumat berasaskan saintifik untuk menyokong kerajaan Sarawak dalam rangka polisi dan keputusan terutama melibatkan kemampanan alam sekitar yang terkandung dalam strategi pembangunan pasca COVID-19 2030. Kementerian Perpaduan Negara KPN akan menganjurkan Food Unite, sebuah program perpaduan masyarakat Malaysia di Tebingan Kuching pada 3 dan 4 Februari ini. Kenyataan media KPN menyebut program yang akan dirasmikan Menteri Perpaduan Negara, Dato' Aaron Agodagang itu bertujuan menghidupkan semula dan mengekalkan makanan warisan sebagai simbol perpaduan di Malaysia. Program menitikberatkan usaha untuk memperkenal dan meningkatkan kesedaran terhadap makanan tradisi, khususnya dalam kalangan generasi muda demi perpaduan kaum, warisan makanan dan kepelbagaian Malaysia. Food Unites akan menampilkan laksa Sarawak sebagai makanan utama Selain enam makanan tradisi yang mewakili setiap kaum seperti nasi lemak, cakwe tiaw, nasi biryani, lato, ayam pansuh dan kek lapis, orang ramai dijemput berkunjung ke Food Unites bermula 10 pagi hingga 10 malam. Tiga keluarga hilang tempat berteduh setelah rumah mereka terbakar awal pagi tadi. Menurut jurucakap Jabatan Bomba dan Penyelamat Sibu, kebakaran berlaku seawal jam 5 pagi tadi di Kampung Bahagia Jaya Tengah, Sibu. Kesemua tiga keluarga yang melibatkan 13 orang penghuni termasuk seorang kelainan upaya telah berjaya keluar sebelum ketibaan pihak bomba ke lokasi ujarnya kebakaran melibatkan dua buah rumah jenis tidak kekal rumah pertama terbakar 80% di bahagian hadapan manakala rumah kedua di bahagian belakang terbakar 100 turut musnah dalam kebakaran tersebut adalah sebuah kereta van dan tiga buah motosikal katanya pihak bomba membuat pemadaman secara berterusan menggunakan satu aliran 60.1 meter dua nozzle dari air tangki jentera serta pampil bomba ke bahagian dalam rumah melalui bahagian depan dan tepi. Manakala, satu aliran salur bantu turut membuat pemadaman di bahagian luar rumah pertama. Kebakaran berjaya dikawal sepenuhnya pada jam 6.11 pagi dan operasi tamat pada 7.45 pagi. Dalam perkembangan lain, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak berjaya meningkatkan masa tindak balas atau response time di bawah 10 minit bagi tahun lepas. Pengarahnya Dato' Khairuddin Rahman berkata, masa tindak balas bagi tahun lepas adalah 73.27% dan meningkat sebanyak 2.9% berbanding tempoh tahun 2022. Beliau menerusi satu kenyataan media mendedahkan taksiran bagi harta diselamatkan turut menunjukkan peningkatan dari 90% pada tahun 2022 kepada 94% pada tahun 2023. Sementara itu, bagi jumlah kerugian pula menurun daripada 10% kepada 6% dan bermakna masyarakat mulai sedar tindakan 5 minit awal kebakaran yang boleh diselamatkan. Menurut Datuk Khairuddin lagi, kesedaran ini turut dipengaruhi program dan kempen kesedaran keselamatan yang dijalankan di negeri ini seperti program dan kempen yang mana dibayai secara kolaborasi bersama agensi, syarikat berkaitan kerajaan GLC dan badan bukan kerajaan yang berjumlah RM724,406. Katanya ia meliputi program Bomba Komuniti, Kita Selamat, Celik Suri, Kelab Keselamatan Kanak-Kanak, Firepoint dan Satu Rapi. Hospital Limbang memerlukan pertambahan keperluan klinikal bagi menampung jumlah pesakit yang semakin mendesak di hospital itu. Timbalan pengarah Hospital Limbang, Dr. Nur Ain Yahya berkata ia amat diperlukan segera untuk memberi perkhidmatan kesihatan kepada pesakit di daerah itu. Untuk keperluan klinikal, untuk kepentingan uh, kita servis kita dah bertambah, bakar pun dah bertambah. Jadi contohnya macam seperti mesin-mesin seperti mesin uh, dialisis, hemodialisis dan juga mesin ultrasound. Contohnya macam uh, mesin untuk uh, ventilator, pertambahan ventilator jumlah pesakit kita yang macam pediatrik semakin bertambah. Jadi keperluan ni memang seiringlah sepatutnya dengan uh, workload yang kita ada. Selain itu, katanya Hospital Limbang turut memerlukan penambahbaikan bukan klinikal seperti penghawa dingin bagi menyediakan suasana kerja yang lebih selesa, lebih utama untuk mengelak kecuaian tata laksana pesakit. Dr. Nurain menyatakan demikian kepada media selepas penyerahan sumbangan tiga unit penghawa dingin dan dua buah kerusi roda bernilai hampir rm ringgit bagi keperluan di unit hemodialisis Hospital Limbang. Barangan tersebut disumbangkan sepasang suami isteri ahli perniagaan yang prihatin terhadap terhadap keperluan penghawa dingin di unit hemodialisis hospital tersebut. Perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak dari Sungai hingga Segara. Palestin pasti merdeka. Kita kembali ke Angkasa Puri bersama dengan Nurul untuk berita seterusnya. Silakan Nurul. Video terima kasih atas perincian daripada Sarawak itu.